Selamat pagi dan salam sejahtera. Nama saya Fahri Fadli, anak lelaki Rekodin, bernama Matrik C19A0112. Permainan gasing merupakan permainan tradisional masyarakat orang Melayu yang menjadikan salah satu permainan untuk berseronok dan bergembira. Di samping itu, dapat menguji kemahiran dan kecekapan pemain daripada kayu yang diukir menggunakan pisau untuk membentuk permainan gasing. Antara kayu yang digunakan itu seperti kayu cengal, jati, merbau dan ciku. Seperti yang anda lihat di belakang saya, terdapat sebatang pokok ciku yang mempunyai batang keras. Pada asalnya, gasing berasal daripada suku kata yang dipanggil gah berpusing, bermaksud berpusing dengan laju dan deguh disebabkan gasing tersebut tahan lama berpusing. Bagi masyarakat Kelantan, gasing dikenali sebagai gasing kuno. Jenis gasing dimainkan yaitu gasing uri dan gasing pangkah. Di Kelantan, permainan gasing ini sangat popular dalam kalangan masyarakat Kelantan, tidak kira kanak-kanak, orang dewasa dan orang tua. Adat permainan gasing ini memerlukan dua orang pemain ditempatkan di kawasan khas, terutamanya tempat mempunyai tanah keras. Bagi penamat permainan ini ialah apabila satu gasing yang dimainkan berhenti atau dikeluarkan dari gelanggang, maka gasing yang bertahan lama sebagai pemenang. Untuk lebih ingin mengenali permainan gasing, bolehlah pergi ke gelanggang seni Kota Baru, Kelantan. Sekian, terima kasih daripada saya. Bye. Wow merupakan sebuah permainan tradisional yang popular di dalam kalangan masyarakat, terutamanya masyarakat di negeri Pantai Timur. Wow dihasilkan dengan menggunakan buluh sebagai rangka, iaitu buluh yang telah diraut, manakala badannya pula ditampal dengan menggunakan kertas dan dihias menggunakan kertas yang telah disobek. Wow kebiasaannya dimainkan di kawasan yang berangin kuat seperti pantai. Di negeri Kelantan terdapat sebuah muzium wow yang terletak di daerah Tumpat. Pada muzium tersebut, dipamerkan pelbagai jenis wow dari pelbagai negeri. Seperti yang anda telah lihat, di muzium ini juga dipamerkan wow tradisi dari negeri-negeri di seluruh Malaysia. Dan selain itu, di muzium ini juga dipamerkan wow tradisi kebangsaan. Antara wow tradisi kebangsaan yang dipamerkan ialah wow kucing, wow bulan dan wow jala negeri. Sekian sahaja perkongsian dari saya. Terima kasih. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syafiq bin Razali, menunggang kad matrik C19B0239. Okay, hari ini saya akan berkongsi video tentang sejarah wayang kulit Kelantan. Okay, wayang kulit Kelantan ialah sejenis kesenian wayang kulit yang berasal daripada negeri Kelantan. Ia merupakan salah satu daripada empat jenis persembahan wayang kulit yang terdapat di Malaysia. Wayang kulit Kelantan ini dikenal pasti sebagai persembahan wayang kulit yang tertua di Malaysia. Selain itu, jenis wayang kulit ini juga adalah paling terkenal dan terpenting dari Malaysia, di Malaysia dari dulu sehingga kini. Suatu ketika dahulu, kesenian wayang kulit Kelantan pernah mendapat sambutan hangat di kalangan orang-orang Melayu, sehingga pengaruhnya telah tersebar daripada Kelantan hingga ke negeri-negeri jiran, iaitu Terengganu, Pahang, Kedah dan Perak. Okey, selain itu, kesenian ini juga pernah bertapak kukuh di empat buah wilayah kawasan selatan Thailand, iaitu Patani, Yala, Naratiwat dan sebahagian Songkhla, yang dahulunya merupakan bekas wilayah Kesultanan Melayu Patani. Ini adalah kulit lembu yang telah dikeringkan. Kulit lembu atau kambing yang telah dibersihkan direndam ke dalam air campuran garam, lada, lengkuas dan serai untuk beberapa hari dan kemudian dijemur menggunakan pacang di pesjurunya.
Setelah dipastikan kulit tersebut benar-benar kering dan tidak berbau, bulu-bulu yang terdapat pada kulit yang telah kering akan dikikis menggunakan kepingan kaca sehingga bersih. Seterusnya adalah proses membentuk kulit lembu mengikut corak yang dikehendaki. Kulit ditebuk dengan menggunakan lingkaran kertas. Kertas yang telah siap dilukis dengan wajah daripada watak yang wayang kulit akan ditekapkan ke atas kulit yang telah dibersihkan. Di sinilah terletaknya kreativiti dan kewibawaan seorang dalang untuk membentuk patung wayang kulit mengikut watak yang ingin dipersembahkan. Setiap lorekan dan garis lubang yang ditebuk mempunyai fungsinya yang tertentu dan watak-watak yang dihasilkan mempunyai identiti estetika yang tersendiri. Selepas itu adalah proses meraup buluh. Buluh, tali dan pewarna. Buluh sebagai bahan penyadan diraup rapi dan diikat menggunakan tali kepada kulit yang telah siap ditebuk. Tali digunakan untuk membuat gerakan pada bibir, tangan dan lain-lain anggota yang diperlukan pada patung tersebut. Tali ini akan diikat apabila patung tersebut telah siap diwarnakan mengikut watak yang digambarkan melalui cerita-cerita yang tertentu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Tara Aziz bin Roslan, bernombor matrik C19A0814. Pada kali ini saya akan menerangkan tentang permainan tradisional Kelantan iaitu Dikir Barat. Dikir Barat amat terkenal di negeri Kelantan, terutama di kawasan kampung-kampung. Dikir Barat selalunya membuat pertunjukan di kenduri ataupun di acara-acara besar. Harusnya Dikir Barat setelah masuk ke era moden, Dikir Barat mula tersebar dan masuk ke acara-acara besar dan telah terdedah dalam kaca TV. Dikir Barat kebesarannya terdiri daripada 15 ke 30 orang yang diwakili oleh Tok Juara dan Tok Karut dan selebihnya dipanggil Awuk-Awuk.